السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له Ashadu an la ilaha illallah wahadahu la sharika lah Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'ad Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Alhamdulillah Hari ini adalah hari yang mana kita berusaha untuk Ataupun kembali untuk meremajakan program istimak kita ni. Program istimak ini memang dah lama berjalan. Ustaz Abdul Kadir mengajar dah berapa tahun ni? Ya? Ha? Dah tujuh tahun. Sejak awal saya datang dahulu, memang kita mencadangkan ataupun berusaha mewujudkan majlis ini. Sebagai satu tempat di mana menjadi pengajian kepada mereka yang ada ruang masa pada hari jumaat pagi seperti ini di negeri Perlis juga negeri-negeri jiran kita yang terutamanya yang mereka bercuti pada hari jumaat. Dan alhamdulillah ada sambutan yang baik. Cuma dah lama kita nak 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 segarkan ia kembali. Saya sering awalnya saya terlibat cumanya boleh kena banyak dengan kekangan masa tapi ustaz-ustaz kita mengajar Ustaz Abdul Qadir mengajar tadi fiqh sunnah dan sebelumnya sebelah pagi ada kelas ataupun pengajian tajwid dan juga ada sesi untuk tafsir pada sesi yang akhirnya tafsir. Jadi ini adalah struktur ataupun susunan program ini bagi setiap minggu. Maka saya berkempen untuk semua hadir dan saya sendiri insyaAllah akan cuba untuk berusaha untuk ada slot di dalam istimewa ini. Pagi Jumaat supaya menjadi majlis yang mana dimakmurkan pada hari Jumaat tempat orang, -orang kita mengaji. Cuma kadang-kadang dia jadi, bukan kadang-kadang lah, bukan semua keadaan. Hari Jumaat pagi ni dia kata orang pencin mengaji. Tapi tak semestinya demikian eh. Orang yang ada ruang masuk Mereka boleh hadir pengajian Slot sekarang ni Ialah slot tentang tafsir Saya rasa uh, penceramah ataupun pengkuliah ni Memang dah ada-ada slot dia Cuma saya taklah nak sambung yang dia punya Saya nak sebut beberapa perkara Berhubung dengan tafsir ini Yang boleh untuk kita Kongsi bersama sebelum kita uh, Menutup majlis pada hari ini kita semua saya juga tuan-tuan kalau kita tanya secara teorinya apakah kitab utama dalam hidup kita apa dia buku utama hidup kita al-Quran walaupun mungkin buku lain lebih kita baca pada Quran semua orang Islam akan jawab rujukkan saya Quran Walaupun sebahagian tu mungkin Quran peribadi pun dia tak ada. Quran terjemahan dia dah dia tak boleh bahasa Arab. Kan dia pun tak boleh faham semua ayat-ayat itu, dia pun tak ada. Tapi of course lah jawapan yang skimanya apa kitab kita yang utama? Al-Quran. Apa kitab yang patut kita baca setiap hari ialah Al-Quran. Walaupun sering kali juga kita tak baca setiap hari. Dan inilah perkara yang pertama untuk kita koreksi, kita muhasabah diri kita berhubung dengan kitab Allah Azza wa Jal. Iaitu Al-Quran. Al-Quran bukan saja untuk dibaca tetapi untuk difahami tadabbur Allah azza wa jal menurunkan al-Quran sebagai satu titah perintahnya untuk kita hidup di atas muka bumi ini maka sebab itu kita perlukan kuliah-kuliah tafsir yang memang mengajar tafsir tafsir yang memang mengangkat al-Quran saya selalu saya suka dengan apa yang Syed Kutub Rahimahullah sebut. Walaupun sebahagian orang tak bersetuju dengan Syed Kutub dalam beberapa. Tak apa, bukan semua orang uh, perfect. Syed Kutub kata, masa kecil, aku mendengar Al-Quran dibaca oleh ibu. Ia begitu indah. Bila bertingkat besar, Aku mendengar Quran melalui radio dibaca oleh qari. Aku terbayang dengan segala gambaran perbandingan-perbandingan Quran yang indah. Apabila aku mula masuk kelas, aku mendengar Quran ditafsirkan oleh guru. Keindahan Quran itu mula hilang. Ia ya, tak seperti yang aku dengar rentitan itu beliau menulis fi dhilalil qur'an bagi mengekalkan tafsir dengan keindahan al-qur'an kenapa kena sering kali bila tafsir berlaku yang dibawa ke dalam tafsir itu bukan misi al-qur'an itu yang kadang-kadang ada hadis-hadis yang palsu ada cerita Israelia ini selalu saya buat contoh. Cerita Nabi Nuh dalam Quran indah. Ada surah Nuh. Tapi bila mari kepada tafsir yang tak kena mengena, kayu koka buat perahu Nabi Nuh. Ha? panjang dia berapa? Siapa pi buang air besar atas tu? Orang buta jatuh kemudian celik balik macam-macam. Luqman indah di dalam tafsir. Kena Quran tidak pergi kepada perkara-perkara yang tidak memberikan banyak faedah kepada pembaca. Ia pergi kepada teras. Ia mengetuk hati dan minda orang-orang yang membacanya. Tapi bila mari kepada tafsir, saya bukan kata salah maklumat itu, tapi dia bawa kita kepada alam yang jauh. Luqman seorang yang hitam, bibir mulut tebal, orang dia rendah, kaki dia lebar. Tak apalah segai maklumat tu anak saudara Nabi Ayub dan seumpama tetapi ia membawa kita kepada sesuatu yang tidak sangat menyentuh seperti mana al-Quran kehendaki. Buku-buku tafsir banyak. Ini juga hikmah. Apabila Allah Azza wa Jalla jadikan nabinya nabi nak tafsir ni kita ada profesor doktor Luqman daripada Kuips ni saya cakap tafsir dia pakar tafsir dia PhD di Universiti Madinah memang di dalam bidang Quran tafsir ayat-ayat yang nabi tafsir mungkin tidak lebih daripada 350 betul doktor yang diruayatkan daripada nabi itu pun bercampur yang merupakan tafsir Nabi secara kaul, secara secara amali cerita lain. Secara kaul ni Nabi tafsir tak banyak. Tiga kata lebih mungkin kalau kita nak impun riwayat, itu pun mungkin bila kita tam, tapis dan seumpamanya mungkin tidak banyak lagi yang tinggal yang sabit daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau Nabi tafsir semua Al-Quran, tak ada ulama tafsir boleh tuliskan tafsir lah siapa pun tak berani, Nabi dah tulis kitab tafsir. Siapa nak tu? Tetapi oleh kerana Nabi SAW tak ada kitab tafsir, ramai mufassirin lahir sepanjang zaman. Sejak dari kalangan sahabah dahulu, sejak daripada Ibnu Abbas, anak-anak murid dia, Mujahid, Qatadah dan sebagainya sampai kepada yang menulis resum itu Syekhul Mufassirin, At-Tabari sampai pada zaman kita, sampai belar Syekh Kutub, sampai zaman ni Ibn Ashur dan ramai yang tafsir. Dan kita boleh membaca seolah-olah digali Al-Quran itu tak habis-habis khazanahnya. Ibn Abbas Rahimahullah taala radhiyallahu anhum Ibn Abbas radhiyallahu anhu ya Abdullh bin Abbas Allah dia diana bapaknya Abbas dia sebut banyak perkara tapi saya nak sebut beberapa hal yang disebut oleh Ibn Abbas Kata Ibn Abbas dalam Quran ni ada benda yang dia katalah tak perlu ditafsir kena orang dah faham Pasal dia cakap dalam konteks orang Arab. Orang Arab dah faham. Ia kena budu wa ia kena istain. Orang Arab faham. Alhamdulillahirrabbilalamin. Kita ajam. Ajam tak faham. Di situ kita kena ada terjemahan. Terjemahan ni datang apabila orang ajam masuk Islam. Dan mereka tak faham sekutur Arab. Kata Muhammad Khatib, orang Arab juga kemudian apabila bergaul dengan ajam lama, bahasa Arab mereka juga tidak seindah seperti dahulu ataupun tidak sekuat seperti zaman dahulu. Mereka pun kadang-kadang banyak benda mereka perlu dipahamkan balik. Suktur bahasa Arab tu. Saya hadir kuliah Syekh Hasan Hito. Seorang ulama usul. Masa Syafi'i. Dia kata lah, saya tak tahu. Dia kata, susah untuk cari satu orang Arab yang dapat bercakap bahasa Arab sempurna satu jumlah mufidah yang betul pada zaman sekarang. Pasal bahasa telah corrupted. Bahasa Arab tu sendiri. Tonton duk dengar hak duk cakap tu, hak bim ngaji Mesir ke apa, itu bukan cakap Arab. Cakap Ami hak tak tak menentu. Dia orang Melayu pun pergi situ bukan boleh cakap Arab dah balik haba'ana ana kuis awi kuis awi hat tu ya dia boleh. Bukan. Dia tak boleh bahasa Arab yang bersuktur. Yang merupakan bahasa yang indah itu. Tapi Ibn Abbas bercakap dalam konteks dahulu, kata Ibn Abbas, ada benda yang semua orang faham, orang Arab faham. Orang Arab tak perlu. Sebab tu bila Nabi baca, Nabi cakap pada Quraisy. Quraisy itu, Quraisy tak pernah tanya Muhammad, kalimat ni makna apa? Tak tanya. Walaupun ada beberapa kalimat yang mungkin Arab tak tahu. Wa faqihatin wa abba, mungkin Arab tak tahu, Ibn Abu Bakar tak tahu mana. Omar tanya apa? Tapi semua hampir keseluruhannya Arab faham struktur tu. Sebab tu Arab tak Ibn, uh, apa, apa Abu Jahal lawan nabi Abu Lahab dia tak pernah tanya Ar-Rahman wa ala arshistawa apa Muhammad ala arshistawa kena Arab faham Arab faham padahal mereka musuh yang ni Arab faham semua ada kalimat yang Arab pun tak pernah faham Disebabkan bangsa, bahasa yang digunakan Quran dengan laras bahasa yang tinggi Contohnya Kalimah Fatir Alhamdulillahilladzi Fatiris Samawati Fatir ni Fatir ni Kata Ibn Abbas Kata Ibn Abbas lah Aku tak tahu perkataan Fatir makna Arab tak guna Fatir Quraish Bukan Arab Quraish tak guna Fatir Quraish guna Badi' Sehingga dia kata aku mendengar dua orang daripada kabilah Ta'i, Ta'i apa nama Adi bin Hatim Ta'i. Ta'i itu Ta'i ni, ni, kabilah daripada Yaman. Dia bertengkar tentang tentang telaga. Ana allazi hafartu. Aku yang korek telaga tu. Ana allazi fatartu. Aku yang fatartu. Jadi fatar pada Arab maksudnya aku yang mulakan dia. Oh. Yaman guna. Quraisy baru Ibn Abbas tangkap mana? Fatar di situ. Ni saya nak cerita sikitlah tentang konteks bahasa dan seumpama. Tetapi secara umumnya orang Arab majoriti ayat dia faham kita bila lama zaman zaman Nabi lah zaman kekuatan bahasa tentu kena tahu di zaman kekuatan bahasa sepanjang kita baca Quran Quran cabar orang Arab untuk apa musuh-musuh Quran apa supaya datangkan satu surah kan okay. Wa in kuntum fi raibim mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min misli wa du'u shuhada'akum min dunillah in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu walan taf'alu Jika kamu ragu apa yang kami turunkan kepada hamba kami fa'tu bi suratin min misli wa mari satu surah yang macam tu Tuan-tuan tengok Quraisy buat macam-macam. Quraisy perang dengan Nabi, merancang, berpakat, cari ahli kitab. Semua Quraisy buat. Tapi sebenarnya ada satu benda yang Quraisy boleh buat tak susah. Buat satu surah ya. Bila Quraisy kalau berjaya buat satu surah, Berarti dia telah challenge Nabi. Satu surah kalau ikut, -ikut surah paling pendek surah apa? Ha? Ha? Inna a'tina kal kawasan. Quraish buat yang tu je lah. Buat apa nak tumpah darah, perang, kena pergi pakat, hantar wakil, pergi jumpa Najasyi, pergi pakat dengan Quraish. Payah punya cerita. Macam kita lah kanan. Orang petikai kita satu bab. Misalnya, orang tuduh kita buat satu kesalahan. Kita nak patah balik hujah dia, kita buktikan bahawa kita tak buat yang tu. Tapi kita pergi jalan salah. Kita kata, Hang nak tuduh aku, pok Hang dulu pun teruk. Hang nak tuduh aku dulu, bini Hang pun teruk. Payah itu tidak menafikan apa yang dia tuduh kita. Kita dok pergi kait dia lah, duduk pergi kait kawan dia lah. Buat apa? Dia... Dia challenge, Quran challenge, datangkan satu surah. Tak payah hampa kalut nak pergi perang, bawa senjata. Lambat nak lawan Muhammad. Artinya apa nak bunuh dia? Kalau hampa dapat datangkan, kalau kamu dapat datangkan satu surah, challenge accept, accepted. Challenge telah diterima. Ini yang Quraisy tak boleh buat. Fa illam taf'alu walan taf'alu. Jika kamu tak boleh, kamu memang kamu tak buat tak, tak buat dan sememangnya kamu tak akan boleh buat. Inilah Quran yang kita dok belajar ni. Apa yang menyebabkan Arab boleh baca pada zaman kegemilangan bahasa ada suq majas engkau ni pasar-pasar puisi syair Arab buatlah satu surah mereka tak boleh buat sebab tu bila kita baca tafsir kita akan sentiasa melihat keagungan mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau orang tanya Karena saya selalu sebut ini daripada dulu. Kalau orang tanya, apa mukjizat Nabi Musa? Kalau kita tanya orang Yahudi, apa mukjizat Nabi Musa? Kita sendiri pun tahu apa mukjizat Nabi Musa. Tentu -teng tengok filem hak dia orang keluar Nabi Musa. Masalah tembaranglah sikit kan. Tapi dia ambil daripada buku-buku lama. Apa mukjizat Nabi Musa? Tongkat dia lah kan. Dia pukul apa? laut terbelah dia pukul batu je dia fan fajarat minus nata asharata ayna tapi kalau orang kita tanya yahudi mana mukjizat musa untuk kita tengok supaya kita dapat beriman dengan apa yang musa ajar dia hanya ada cerita kita tidak boleh tengok yang boleh tengok orang pada zaman nabi musa alaihi salam mana mukjizat Isa? Menghidupkan yang mati dengan izin Allah, menyembuhkan yang sopak dengan izin Allah, mencelikkan yang buta dengan izin Allah. Mana mukjizat Musa? Uh, Isa. Dulu it was. Dulu ia berlaku. Mana mukjizat Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Apa mukjizat Nabi Muhammad? Apa mukjizat Nabi Muhammad? Quran tu dan Quran itu masih lagi produce, membuktikan mu'jizatnya. Saya buat contoh lah. Contoh, tafsir lama dan baru. Ini ustaz-ustaz pakar tafsir ada. Quran cerita tentang Fir'aun. Apa juga yang kata? Fama bakan alihimus syama'ul arud. Wama kanu munfarin. Tidaklah langit dan bumi menangis ke atas mereka. Fama bakat alihi musyamaul. Tidaklah langit dan bumi menangis. Wa ma kanu munzarin dan tidak juga mereka ditunggu diberi ruang masa. Kita baca tafsir-tafsir dulu. Hebat. Kata tafsir dulu, langit bumi tak akan menangis kerana Firaun bukan orang soleh. Itu menunjukkan jika orang soleh mati, Langit dan bumi menangis. Mereka buat contoh hadis Bukhari. Ihtazad, ihtazza ihtazza al-Arsh li mauti Sa'ad bin Mu'adh. Bergegar, bergegar arash kerana kematian Sa'ad bin Mu'adh. Kerana salih. Dan beriwayat Imam Ahmad dia kata min farhir rabb azza wajalla kerana tuhan bergembira dengan kedatangan seolah dengan maut kedatangan dia tu jadi mereka kata maksudnya firaun mati langit dan bumi tak melangis kerana dia orang jahat itu tafsir dulu tapi apabila orang boleh membaca tulisan-tulisan di piramid firaun Bila kematian Fir'aun, dalam tulisan tu ditulis, mengiringi jenazah ataupun mayat Fir'aun ialah, langit menangisi kematianmu. Demikian juga bumi. Ini baru dibaca. Apabila manusia dapat pecah kod tu. Jadi Quran 1400 tahun dulu ketika tak siapa pecah kod ini. Quran kata fama bakat alaihi musama wala. Langit dan bumi tidak menangis. Siapa zaman dulu tidak Tabari mengetahuinya, tidak Ibn Katsir Al-Qurtubi mengetahuinya bukan kerana kekurangan ilmu, kerana orang tak baca lagi kod tu. Rupanya Fir'aun bila dia mati memang dia tulis mengiringi jenazah dia itu mayat dia itu ditulis dikeliling dia langit dan bumi menangisi kematianmu. Kalau Quran bukan daripada Allah tak ada siapa tahu hal lain. Tafsir dulu tu tak salah. Tapi bila berlaku perkembangan zaman ia memberikan satu makna baru itu yang dikatakan i'jaz mu'jizat yang sentiasa baru ni saya baca satu artikel saya tak tahu ni kena apa confirm saint, saintis lah kena confirm dulu dan dari segi struktur bahasa umpama. Inna Allah la inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqa. Allah tak malu untuk buat bingsal seperti lal apa? Ha, nyamuk ataupun wa fama fawqaha maksud apa yang fawqaha lebih daripada nyamuk itulah Kesemua tafsir dahulu itulah kita faham apa yang lebih daripada nyamuk ke lalat ke apa, apa binatang lain ke Allah tak tak malu untuk buat Allah pencipta kerana nyamuk ataupun lebih kena fauq atas Faukahu. di atas dia fauqi di atas aku fauqal jabal fauqal bait Fauk. di atas Lebih kepada sesuatu yang attach, sesuatu yang tersentuh dengan satu benda, fauq. Fauqul qanun, di atas undang-undang. Atas boleh maksud, lebih pada tu. Atas boleh maksud, atas betul lah. Tapi kata kata sebagian research, rupanya di atas nyamuk yang kecil tu, ada lagi haiwan lain. Yang lebih kecil daripada nyamuk. Yang duduk di belakang nyamuk. Allah kata Inna Allah la yastahi an yadriba mathalan Fama fawqa, eh, Ma ba'udatan Fama fawqa. Apa yang di atasnya Maksud atasnya mak tu lah Bukan sekecil punya Lebih tu kecil daripada tu Allah boleh buat misal Saya nak cerita apa? Saya nak cerita Ni zaman ni 100 tahun lagi, dua tahun lagi, orang baca Quran. Sentiasa ada perkara yang tak dipahami oleh orang dahulu, difahami oleh orang. Kemudian. Itu mu'jizat Quran. Apa mu'jizat Muhammad? Quran. Ini menafikan tabiat sebahagian orang. Syekh Muhammad Muhammad Hassan Syurab. Dia sebut, dia kata sebahagian orang ni dia tak rupa happy. Quran, seolah-olah Quran ialah mukjizat Nabi yang terbesar. Dia nak cari mukjizat lain. Dia kalau kata Quran tak. Dia buat sebab tu timbul cerita apabila Nabi lahir terpadam api. Dia dia cari cerita-cerita mukjizat lain bukan kita Nabi, sebahagiannya sabit. Tapi dia cari mukjizat yang lain untuk dijadikan modal untuk dia bercakap. Supaya orang kagum. Mu'jizat lain itu mungkin telah berlaku. Nabi belah bulan. Berlaku pada zaman Nabi. Dan orang zaman itu yang melihatnya. Tetapi Quran sampai hari ini. Sebab itu kita kita penting majlis apa? tafsir Quran. Tafsir Quran yang mengangkat iman kita. Okey, ini dua bahagian dan sebelum tu saya nak sebut satu uh, bahagian. Cuma semalam saya saya sebut kat sahabat-sahabat. Membaca Quran ini Nabi Quran ini nurun hudan petunjuk cahaya Tadi Ustaz Kadir sebut tentang Ibnu Taimiyah rahimahullah. Sebalam saya sebut dia orang tentang Ibn Tamiyah menyebut tentang orang-orang yang dapat melihat agama apa yang tak dapat dilihat oleh orang biasa. Yang Ibn Tamiyah sebut sebagai Al-Qalbul Ma'mur Bittakwa. Jantung hati yang makmur dengan takwa. Ini yang orang sufi sebut kasyaf. Apa lagi? karamah dan Sumbah Ibn Taymiyah menggunakan hal yang sama. Dia kata ketakwaan itu akan membolehkan kita melihat perkara agama apa yang tak dipahami oleh orang lain. Afwahus salihin, afwahul muti'in. Mulut orang-orang yang taat kata Omar. Fa innahum yanzuruna nurillah kerana mereka melihat dengan cahaya Allah. kita nak cerita wali ke apa semua ni panjang cerita tapi Quran bagi satu benda kat kita untuk kita faham Quran ni makcik-makcik di belakang ni dengan kita semua hak mengaji tafsir ayat yang kita mengaji mungkin kita tak boleh bahasa Arab sangat ke apa sebahagian tapi dia baca tapi Quran kata apa Tentang tuan baca apa tidur malam malam kita tahajud apa gesaan Quran surah apa yang gesa supaya kita tahajud المزمل بني على شوراء هكذا ستون القران يا ايها المزمل قم الليل الا قليلا نصفه او انقص منه قليلا او زد عليه ورتل القران ترتيلا انا سنلقي عليك قولا ثقيلا ان ناشئه الليل هي اشد وَأَقْوَى واقوم قيلا Inna laka fil hari sabhan tawila Ya ayuhal muzammil Wahai orang yang berselimut Kumil laila illa qalila Bangun malam Melainkan sedikit Maka sebahagian yang kau memang perlu tidur Malam mana perlu tidur Ada orang malam dia tak tidur Dia buat kerja apa tau Tengok handphone sampai tak tidur tuan, tuan dalam sini tak ada orang kan eh? Kadang-kadang ada orang malam Dia bersembang kita pun kadang-kadang nak disembah ni agak-agak lah kan. Tengok-tengok ke-12 ke apa, mau berhenti lah bersembah ni kan. Allah kata, Qumil layla illa qalid nisrahu awin qus Separuh atau kurang daripada separuh. Satu per tiga, kurang daripada separuh. Ikut-ikut dia kata separuh. Separuh tu ibadat. Atau kurang daripada. Oh. nisfahu awin kusminhu qalila. Atau zid alaih ataupun tambah warat tilil Qurana tartila dan kamu baca Al Quran secara tartil, secara elok pelan pelan baca masa malam tu. Inna sanul ki alaika kaulan sakila kami akan mencampakkan padamu yang ni pada Muhammad kaulan sakila apa kaulan sakila Quran. Inna nashiat al-laili hia ashad wata wa aqwa muqila kerana malam ni lebih menyentuh perasaan dan lebih betul bacaan kita sebab tu baca Quran waktu malam siapa yang hafal cuba kuatkan balik hafalan dia masa malam Quran kalau tak taklah fuqaha kata sayalah Saya kata bila kita tak ingat ni tak Quran di depan tu di atas kaul boleh baca Quran semasa solat untuk bagi yang tak ingat tak Quran musaf tu baca khatam Quran siapa yang melazimi qiyamul Lail dia akan khatam Quran setahun berapa kali dia akan khatam kita beli macam-macam bukan saya kempen beli pilah mana musaf besar-besar tu kau maci makcik mata tak nampak Orang tua Baca Quran. Asyadu watan wa aqwa muqila. Lebih terkesan bila baca Quran dah waktu malam. Sebab Allah kata nabi, nabi yang sentiasa ingat Allah. Innalaka fil nahari sabahan tawila. Engkau pada waktu siang sibuk sabahat, masa macam kerja nak buat. Waktu kita semayang siang ni kadang-kadang macam tu lah. Bukan kata boleh tak kosong. tapi macam tu boleh sibuk. Duk tengah sembahyang duk teringat satgi nak patah balik buat kerja pula. Tapi malam tak ada. Tak payahlah buat rakaman malam saya sembahyang malam malam ni. Ubah dalam dalam Instagram pula. Tu tak ada kerja. Hmm. Tapi saya nak sentuh kenapa kena pentingnya tadabbur Quran. Sebelum saya akan buka sesi. Saya nak sentuh apa hal. Tuan-tuan, masalah umat Islam bukan kita tak ada Quran. Zaman dulu tak ada Musabakar Quran. Saya dulu-dulu, masa zaman muda. Bukan saya tentang Musabakar ni. Tapi kalau orang tu baca hanya nak bertanding. Dia tak pernah duk fikir Quran mana apa. Dia duk kira macam mana nak penaik lagu, nak peturun mana nak menang pertandingan. Ha, nah, itu masalah tu. Harap tak ada lah dalam dunia ni. Dulu masa saya muda, umur dua an lebih, Ustaz Kadir jumpa saya dah, muda-muda tu -muda memang sakat muda-muda lah, ni. Lus cannon orang putih dah. Kan? Saya mai ke Perlis Saya pergi masjid tu lah, masjid, apa, masjid Ustaz Kadir ni. Masjid Titi Gajah. Ah? Ha? Aku bangga je. Tiga jam masjid aku bangga Saya ceramah lah masjid tu. Saya kata apa? Pertandingan Quran muda tu lah, kan. Kerana ceramah saya hak tu, saya kena ban tak boleh masuk perlis. Berapa tahun Masa tu orang politik ada, dia dengar, dia kata dia ni tak boleh masuk perlis <laughs> Dulu yang cerita lah. Tapi saya nak sebut pada tuan-tuan, ya. Apa masalah kita dengan Quran ialah masalah apabila kita gagal ta'amul berusaha dengan Quran dengan cara yang betul. Saya nak sebut beberapa perkara kemudian saya dan. Yang pertama ialah macam mana cara kita lihat Quran ni? Quran ada depan kita macam-macam cara orang lihat. Ada orang memang dia baca Quran tapi dia duk kira lagu. Syika, Bayati, apa lagu dia semua cara tamana nak bunyi tamana. Kadang-kadang tempat sedih dia baca macam, -macam seronok, tempat seronok dia baca macam sedih. Saya dia tak faham makna. Dia kira itu. Ada orang Quran bagi dia yang penting tangkai. Ayat mana boleh buat penawar? Nak gantung. Dia cerita dia Quran juga. Tapi Quran yang tu lah dia. Itu yang kita lihat yang daripada dulu saya sebut. Ramai orang di kedai dia gantung ayat Quran. Tapi time semayang, tak pergi semayang. Ada tak? Ada. Pasal malam pun sama. Itu yang bubuh ayat seribu dinar. Dia tak dia tak penting. Kan? Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Siapa yang bertawak, apa? Bertakwa kepada Allah, Allah jadikan padanya apa? jalan keluar dan memrezekikan dia apa yang dia tak sangka. Dia kata pelekat ayat ni meniaga laku. Dia tak ambil kira apa makna dalam ayat tu. Dia tak ambil kira. Pasal dia kira Letak, hancaik. Itu kita pergi rumah orang kadang-kadang, dia gantung ayat. Dia boleh tanya, Ustaz nak tanya, ayat ni dia kata, bagus kalau gantung kat pintu, makna apa? <laughs> dia tahu. Quran bagi dia yang tu. Dia tak penting untuk memahami makna. Macam orang baca ayat kursi juga. Dia kata, aku baca ayat kursi, jin tak lari pun. Kuat tu jin tu. Orang baca ayat kursi dengan akidah. Dia baca ayat kursi kan dia tak faham apa. Tak ada akidah dia pada ayat kursi tu. Bukan saya tak kata ayat tu ada kesan pada makhluk-makhluk ni. Tapi demikian manusia. Ini adalah sebab sebahagian orang. Sebahagian orang dia cari dalam Quran. Isu yang dia mau saja. Dia orang politik. Semua dia hafal ayat tentang politiknya. Ayat tentang politik. Oh, sekarang ni politik dengan Quran ni kekorang sikit ikut. Ayat politik semua dia apa? Ayat yang nak mengenakan musuh politiknya. Tapi ayat tentang akhlak, ayat tak boleh maki hamun orang. Hak, hak ni semua dia tak apa? Hak ni semua dia tak baca. Dia baca hak tu saja. Dia nak, dia tak, malam ceramah dia, kita tahu lah. Ayat tu lah orang pula. Ada orang dia mungkin tentang ekonomi. Dia kira nak cari ayat yang tang mana tang berniaga. Supaya dia pergi ke seminar mana-mana, ayat itulah yang dia ulas. Saya tak kata salah. Tapi saya nak sebut, Salah Fatah Khalidi menyebut bahawa ini adalah salah satu sebab kegagalan ta'amul dengan Quran. Setiap orang melihat, tidak melihat Quran dalam na, apa, Nazratul Kamilah Al-Syamilah Al-Kuliyah al melihat Quran dengan kerangka keseluruhan. Quran bukan itu. Quran keseluruhan. Quran lengkap. Quran satu. Satu kehidupan. tuan solat. Kita solat, kita baca Quran. Macam mana tuan-tuan bila kita baca Quran? tuan solat. Kita bila baca Quran, dan solat, kita rasa jenis. Quran bawa kita kena pergi masuk laut. Dia bawa keluar kita laut, dia langkat kita pergi ke langit. Dia bawa mai kita ke darat. Suruh kita tengok alam. Dia bawa kita balik pada zaman Fir'aun. Dia bawa kita berat tengok Musa. Dia bawa kita pergi Nabi lain. Dia bawa kita zaman cabaran Quraisy. Dia bawa kita sebut. Quran membawa kita mengembara. Dalam satu muka, dua muka. Kita menjadi betul-betul insan. Yang melihat dunia ini pada segala sisi. Itu Quran. Quran tak ada. Tajuk Fir'aun. Ha, bawah semua. Dicelah cerita had, cerita syurga, mari cerita Firaun. Dicelah cerita Firaun, mari supaya dia tidak sempitkan kita cara kita berinteraksi. Sebab tu saksiyah mutakamilah dia membentuk pribadi manusia pembaca Quran ni angle dia tu luas. Tapi kalau satu orang dia kata dia rujuk Quran, dia satu angle tu saja dia tahu dia tidak membaca al-Quran secara keseluruhan ataupun dia baca Quran masa mana dia nak pergi ceramah ya? dia tak baca Quran masa dia solat dia tak baca Quran masa dia duduk seorang-seorang dia tidak baca Quran untuk dia mungkin dia baca Quran untuk orang ha, Ini pun ada orang tak ayat mana saya cukup tak apa suka dan kawan-kawanlah syekh Hana malam ni nak kena ceramah tajuk ni dia buat bagi ayat mana yang sesuai-sesuai bukan salah tapi dia tak datang agenda kita dahulu kemudian ayat Quran Quran dahulu kemudian disusun agenda kita Syekh Salah kata tak boleh tengok Quran dengan khalfiyah musbiqah dengan mempunyai latar sebelum saya pilih pandangan ni saya nak cari ayat Quran yang sesuai dengan pandangan saya. Itu masalah. Kata saya seolah Khalidi, masuk dalam Quran dengan otak yang kosong. Kemudian Quran membentuk pemikiran kita, kita keluar dengan pemikiran itu. Bukan saya masuk dalam Quran, kerana saya berpenanggan macam ini, saya nak cari mana ayat Quran yang sokong saya. Dan inilah yang berlaku pada kebanyakan kita. Walaupun kita baca Quran, gantung Quran di dinding. Buat. Mungkin berlaku pada saya, berlaku pada tuan-tuan. Ayat apa yang boleh sokong aku? Kerana ramai orang, terutama pemimpin, bila dia cakap, baca Quran, jangan main. Tapi Quran bukan hudan, bukan petunjuk kepada dia. Ini satu. Ini satu. Maka dengan itu ada beberapa hal kita perlu tahu kita, saya nak sebut beberapa perkara poin Apa tujuan Quran? Apa tujuan Quran? Kenapa Tuhan bawa Quran? Tuan-tuan ada satu buku. Tuan-tuan tak baca lagi. Tuan-tuan kena tahu buku ni dia cari, dia bawa apa? Kita surat kita dapat surat. Sambil yang kita baca surat tu kita tahu dia mau apa. Tapi let's say tuan-tuan belum baca surat ni. Dan surat tuan-tuan pun bukan begitu cekap nak baca ni. Saya dah baca ataupun orang lain dah baca. Tuan-tuan mesti tanya. Surat dia, dia kata apa? Dia mau kita buat apa? Betul tak? Kita tak boleh kata, Han boleh dah bagi makna surat tu macam mana aku mau. Itu yang kita kan. Orang hantar surat kat kita, arahan. Han tolong baca surat tu bagi sama macam mana aku mau. Itu kita buat pada Quran. Tapi yang yang betul ialah orang yang baca tu dia mesti bagi tahu kita. Katalah makcik-makcik kita ni semua tak ada masa nak baca semua ni ataupun kalau baca taklah. Apa Quran mau pada kita? Itu soalan kita. Kita dapat rumuskan beberapa benda saya dalam sempoh ini, untuk tuan-tuan catatkan. Yang pertama, Quran datang kepada kita seperti mana yang tuan-tuan baca dalam surah Al-Baqarah yang mula tu dah Alif Lam Mim lagi Zalika Zalikal Kitab La Raiba Fi Hudan Lil Muttaqin Hudan Quran adalah petunjuk Bukan kita tunjuk Quran Quran adalah petunjuk pada kita Inna hadzal Qur'an yahdi lil lati hiya aqwa. Quran ini menunjuk pada jalan yang paling tepat. Dia petunjuk kepada kita. Bila kita bawa Quran hadiah pada non muslim, bukan kita kata ni buku ni hang baca dia macam-macam ada cerita dalam ni. Sign dah. Kita kena bagi tahu buku ni kalau kau baca dia menunjukkan kau bagaimana cara untuk hidup sebagai hamba Tuhan. Itu cerita dia. Saya nak sentuh sikit pasal kita ni dalam mood kemerdekaan ni. Pasal tentang ni. Pasal ini saya sebut banyak kali lah tapi saya sebut sekali lagi. Penjajahan dan tuan. Apa beza orang Islam masuk ke dalam satu wilayah dengan orang bukan Islam tawan satu wilayah. Dalam cerita colonization penjajahan. Penjajahan ni penjajah bila dia pergi satu tempat, dia jajah. Dia mahu ketuanan dia mengatasi ketuanan orang asal tanah tu. British buat kat kita, contoh penjajah yang teruk ni punya Perancis. Perancis bunuh Algeria berjuta-juta. Pancung bunuh. Bakar. Itu penjajah. Sentiasa dia angkat ketuanan diri dia. Menekan ketuanan rakyat yang asal. Kalaupun dia tak masuk. Bila manusia nak kuasai orang lain. Dia masuk ke tanah orang. Dia buat macam tu. Kalaupun dia tak jajah macam tu, dia akan jajah yang kita panggil jajah pikiran Dijajah kebudayaan tuan-tuan sekarang ni sebahagian orang dia sensitif bila kita sebut sebahagian yang kita belajar dalam hatta agama ada pengaruh Yunan dan Greek dan Yunan falsafah falsafah-falsafah ni bila dia masuk ke Judaism Christianity falsafah Greek dan Yunan meruntuhkan mereka dia masuk dia ambil tempat cara fikir orang negeri tu. Kadang-kadang dia masuk melalui kebudayaan. Lah ni dulu, dulu orang Malaysia tak tahu terang mana. Kita kuat agama Hindi. Hindustan. Hindustan korang lah, lah Dulu semua. Nak menikah pun nak cari calon muka macam Shah Rukh Khan. Ada hal, tengok, tengok interview. Apa yang diminat Shah Rukh Tapi, dia sekarang Korea. Kan? Korea semua apa mi pedas Korea pun tiba juga. Tak sedap gramena tu tapi Korea dia rasa we kedai Korea kedai Korea. Apa yang menarik Korea pun kita. Orang Korea dia tengok tinggi-tinggi hidung -tinggi, mancung. Itu Korea yang telah modified lah. Kan tapi tak lah kan tapi itu penjajahan budaya. Semua penjajahan-penjajahan ni dia akan tukar. Daripada ni besok habis Korea ni mai Jepun pula, besok mai Afrika pula, besok macam itulah. Dia tak penjajah hatta British. British bukanlah saya puji British. British secara perbandingan jauh lebih baik daripada penjajah yang lain. Kita tengok Belanda jajah Indonesia, orang kata Belanda, orang Melayu kata Belanda minta tanah. Kau ajak Belanda. Ya. Tengok-tengok pernah pergi ke Belanda? Ha, tapi dia ada okey juga kan. Amsterdam. Okey. Tapi yang pentingnya ialah British dia bagi pendidikan. Sampai kita orang Melayu pergi London dapat apa, -apa balik? India. At one time, rakyat British yang paling banyak ialah berketurunan India. Rakyat di bawah Queen yang paling banyak dalam satu masa India. Sebab Britain apa UK apa British conquer India dia kira rakyat di bawah dia punya subject kan my subject uh, apa nama uh, monak kata Wahai rakyatku tapi India yang cakap orang putih walaupun Indian English kan dia pun halau British keluar walaupun dia pakai undang-undang British Kenapa orang tak halau orang Islam keluar daripada tanah air mereka bila Islam masuk ke tanah air mereka? Islam menawan, saya sebut, Uzbekistan lain. Uzbekistan wilayah-wilayah itu semua, lahirnya Al-Bukhari, lahirnya Nasai, Al-Tirmidhi. Mereka tak pernah merasakan orang Islam sebagai penjajah mereka. Hanya Turki yang Arab rasa penjajah sebab sama-sama Islam. Itu kes lain. Tapi Islam bila masuk pada satu wilayah, tak dihalau sebagai menghalau penjajah. Bukan kekal kerajaannya. Nabi bila hantar surat kepada maharaja-maharaja, Nabi hantar macam mana? Bila sebelum peperangan apa? Apa? Aslim ha? Taslam Allah ajra maratain Islamlah nasihat yang kau selamat. Aku tak kacau kau kalau kau Islam. Kata Maulana Abdul Hasan Ali An-Nadwi sebab Islam bila patutnya orang Islam bila dia pergi menguasai suatu tempat dia bukan bawa senjata yang utama dia menawarkan hidayah aku nak ajak kau di atas jalan hidayah sama-sama Islam macam kami. Bila kau sama Islam macam kami, kita sama. Maka Abu Hanifah bukan orang Arab. Sibawaih bukan orang Arab. Abu Ali Al-Farisi, ni semua jago-jago dalam bahasa, bukan orang Arab. Al-Bukhari bukan orang Arab. An-Nasai bukan Abu Arab. Abu Daud bukan orang Arab. At-Tirmidhi bukan orang Arab. Ibnu Majah bukan orang Arab. Imam Muslim, An-Nasyaburi, sebahagian kata orang Arab, sebahagian bukan orang Arab. Salahuddin Al-Ayubi bukan orang Arab. Nuruddin Az-Zinki bukan orang Arab. Tetapi mereka berada di persada agama. Bilal bin Rabah bukan orang Arab. Tapi semua orang yang nak bang sebut nama Bilal. Kerana agama ini menawarkan hidayah. Kata Maulana Abdul Hasan Ali An-Nadwi, "Kaifa yadkhulul Arabut tarikh?" Kata dia, "Selagi orang Arab tak patah balik masuk ke dalam sejarah dengan pintu yang mereka pernah masuk, iaitu membawa hidayah, membawa risalah, membawa mesej agama, bukan nak bawa ekonomi, mereka takkan berjaya." Orang Arab dahulu Daripada awal saya sebut Ada penyair yang bagus tak? Ada penyair yang bagus Kalau orang Arab sekadar nak mentabalkan diri mereka Dengan bahasa yang baik Zaman Nabi the best language Yang orang Arab ada Tapi mereka gagal menempat Ali-ali penunggang kuda yang baik pada zaman itu Pemanah-pemanah yang tepat pada zaman itu Mereka tak dapat membuat tamadun mereka hanya dapat membina tamadun apabila mereka ada Quran sebagai mesej kami menawarkan hidayah. Misi Quran adalah hidayah. Misi Quran. Misi inilah yang kita gagal. Yang saya gagal bila kita pergi berunding dengan orang kafe, saya nak cerita apa kelebihan ini. Saya tak ada perasaan. Saya nak menawarkan hidayah kepada awak krisis dalam semua diri kita ni penceramah pencerama hatta kita ada kerendahan diri di dalam berdialog dengan mereka ini yang pertama kedua kita gagal faham bahawa Quran dia bukan nak buat tokoh ekonomi bukan salah dia tokoh ekonomi tokoh politik Islam Quran dia datang untuk membentuk kita Muslim yang kamil Muslim yang cukup kita semua dalam politik kita Islam, dalam ekonomi kita Islam, dalam pidato kita Islam, kita Islam semua. Yang tu Quran. Ada beberapa tokoh cakap tentang ekonomi, mereka tidak setuju tentang saya nanti tadi ahli ekonomi dia komplain saya tapi saya nak sebutlah. Perbankan umpamanya. Bila kita bubuh Islamik, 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 sometimes feel like is that really islamic betul ke eh, islamic eh beban dia tu macam sama mungkin di segi akad dan seumpamanya ialah itu lang kaidah pun banyak perbincangan tentang al ibrah uh, dengan dengan al fas dan mabani ataupun dengan maani kan tapi Produk akhirnya tu secara angkat islami, secara kesan terbeban sama. Walaupun ada lah kelebihan-kelebihan dia, saya tak generalkan ucapan saya. Sebab tu sebagian tokoh dia kata, there is no islamic finance or islamic economy. Ini pendapat dia buat. Yang adalah islamic ethic. Etika yang islam. Bila kita pergi kepada satu tempat yang dikatakan bank atau pem, uh, ni Islam, apa dia menunjukkan Islam? Eh, Islam tu tengok ya eh, Quran di dinding. Kita lah kan, macam itu saya kata kita kita pergi kedai. Kedai yang Islami. Hak cedok dia pakai kepih Masa nak makan dengar dia baca ayat Quran. Itu ke yang Islami ataupun makanan dia tu bersih, tidak membahayakan kualiti dia baik bila Islam dalam bentuk form yang sebahagian tu ini ada kegagalan kita salah memahami Quran yang berikutnya ialah Quran kata dia datang untuk membentuk mustama Islam dia bukan datang untuk membentuk uh, ni hang Islam seorang-seorang aku mengaji Quran dan aku yang lain aku tak peduli aku depa nak jadi apa dia punya hal lah yang penting kita sudah Quran tak Quran paling simple selalu surah yang kita pendek yang kita hafal apa dah wal asr lagi innal insan ila alladhina amanu kecuali orang yang semua manusia fi khusrin dalam kerugian ila alladhina amanu kecuali orang yang beriman lagi Ah, huh? wa amilu salihat. Iman tak cukup kena amal? Tak cukup. Wa bil haqqi wa tawassau bi kena pesan berpesan dengan yang benar, pesan berpesan dengan yang maksud saya kena pesan kat dia, dia kena pesan kat saya. Quran membentuk mujtama' Islam. Ini mesej yang dia kata orang tak faham. Orang tak faham dalam Quran. Satu lagi perkara yang mesti kita faham kata dia Quran ah ni paling susah Quran mengajak kita bertembung dengan jahiliah. We have to fight. Tidak taat pada jahiliah. Fala tuti'il kafirin. Jangan kamu taat kepada orang kafir. Huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu ala dini kullihi dia yang mengutuskan rasulnya dengan petunjuk dan agama yang benar untuk dimenangkan di atas semua agama yang lain ini yang kita tak mau cakap banyak takut orang tuduh kita teroris dan takut orang kata kita ekstremis kita kata Islam mesti menang Islam mesti di atas Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Dulu selalu orang cakap, Islam yang tinggi. Tak ada yang lebih tinggi daripada dia. Dia kata, tak boleh lah. Cakap macam itu. Kita semua sama Allah. Tak boleh lah nak kacau-kacau orang. Kita tak kacau tapi sentiasa. Bila kita berdiri, Islam saya lebih tinggi daripada awak. Tak apalah awak percaya sebaliknya. Tapi saya dalam diri saya mempercayai, ini adalah dinul haq. Agama yang benar. Agama awak sesat kafir agama Saya bermuamalah dengan cara yang baik, berusaha dengan cara yang baik, it's okay, itu kita buat. Quran pun suruh. Tapi saya tak akan rasa bahawa kita agama lebih sama. Dia pun Tuhan juga. Wa man yabtaghi ghayra al-islam diinan yuqbal min. Siapa yang mencari selain daripada Islam sebagai agama tidak diterima daripada dia. Ma'rakah ni kata Salah Khalidi. Kalau orang Palestin kata ma'rakatul ma wujud, laisa ma'rakatil ma hudud. Peperangan yang wujud, memang wujud, bukan kena peperangan sempadan, peperangan yang sentiasa wujud. Muslim memerangi syaitan dan memerangi kesesatan dan kekufuran. Bukan mesti perang bunuh oh. dia, tapi bertembung saya tidak mungkin pada satu masa ataupun pada mana-mana masa menyatakan agama saya sama standard dengan agama dia. Huwallazi arsala rasulahu <-tutup> bil huda wadinil haq liyuzhirahu ala kullih. Untuk dimenangkan, dizahirkan di atas agama keseluruhannya. Kata Salah Khalidi, orang yang baca Quran yang sebenar akan tahu maknanya. Tapi oleh kerana kita baca Quran itu Kita lah termasuk saya. Kita tak sampai kepada maka Quran itu tidak hidup dalam diri kita seperti mana ia hidup di dalam diri para sahabat. Radhiyallahu anhum ajma'in. Wallahu alam itu sajalah yang saya teringat nak sampai begini langkah dan kalut-kalut ni. Tuan-tuan faham tak tahu? Ha? Kasih yang sorang-sorang nak usyok tadi. Hmm. hmm. Saya pun tadi, pagi tadi orang <laughs> kemai, mereka kata, suruh sambung tak bersih rahat. baca pagi ni, saya kata, saya nak sambung dah tengah dah. Tak apalah, saya cakap secara umum macam ni lah. Harap-harap tuan-tuan dapat manfaat lah juga kot lah. Eh benda apa yang terlintas dalam kepala saya duduk dalam kereta saya saya tulis sikit ada ada tiga benda nak cakap poin jadi mudah-mudahan kita semua dirahmati Allah azza wa jalla saya dengan ini mengharapkan tuan-tuan semua bantuan tuan-tuan kita memakmurkan istimak ni mai bawa Quran tafsir bawa Quran terjemahan untuk sama-sama kita baca satu persatu hari ini saya tak nilah tapi bila sampai ni dan kita juga ada buah kitab yang mungkin kita akan baca mungkin kita juga akan launch nanti kitab Zadul Mustaqni' di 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 sini yang mana telah Jabatan mufti telah terjemahkan dengan buat beberapa ulasan di dalam bentuk jawi lama bagi membolehkan kitab-kitab turas dibaca ha, di dalam negeri ini ha, dengan itu a ha, habis dah Ustaz ha? ha? dah sampai cukup buku sebelah ni terima kasih banyak سكين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته